Okay guys, hari ni kita kat For Bikers Garage. Okay, kedai ni dia jual tayar dengan servis motosikal. Okay, hari ni kita nak buat kita nak test exhaust baru untuk LC V1 ni. Dia pakai exhaust Apido. So kita akan test lah bunyi exhaust tanpa DB killer dan ada DB killer. Okay, bye bye. Motor LC V1. So motor ni kita dah tukar exhaust 28mm Apido. Okay. Ni kita nak test bunyi exhaust dengan silencer lah. Okay. Okay, yang ni kita dah buka silencer. Tadi kita pakai silencer, so bunyi je tak berapa kuat. Okay, yang ni kita try Okay. Ya, tu dia. So kita try rem. Padu lah. Okay guys, kita jumpa kat video lain. Bye bye.